TV KPM. Salam sejahtera, cikgu. Salam sejahtera. Cikgu, boleh saya minta izin masuk? Masuk. Cikgu, saya nak minta tolong. Maaf kalau saya ganggu cikgu. Sebenarnya saya tak berapa faham satu soalan cikgu. Boleh cikgu tolong saya? Boleh. Cikgu bagi. Okey, sebenarnya soalan ini macam ni. Kalau buat macam ini, you akan dapat ya jawapan yang betul. Okey cikgu, baru saya faham sekarang. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Salam sejahtera cikgu. Bagusnya anak murid cikgu. Bersopan santun dalam pertuturan dan perlakuannya. Didik TV KPM. Hello, salam sejahtera rakan-rakan semua. Anda sedang menonton rancangan Didik TV KPM dan hari ini mata pelajaran kita bagi slot tahap 1 iaitu pendidikan moral. Nak tahu lebih lanjut tentang apa yang kita nak belajar? Tapi sebelum itu, terlebih dahulu jom kita perkenalkan dulu guru kita yang akan belajar bersama kita pada hari ini. Jom kita saksikan dulu profil beliau. Itu dia rakan-rakan semua cikgu kita pada hari ini iaitu Cikgu Kugan Tiagarajan daripada SK Sentul Utama Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Cikgu, salam sejahtera. Selamat datang. Salam sejahtera, Syafiqa. Cikgu, apa khabar? Saya khabar baik. Okey, cikgu terbaik. Dan juga berada bersama kami di studio iaitu Cikgu Jurubahasa Isyarat kita, Cikgu Zahratul Azma Muhammad Kamal daripada SK Taman Bunga Raya 1 Rawang, Selangor. Terima kasih cikgu kerana bersama kami pada hari ini. Okey, baiklah rakan-rakan semua, sebelum kita memulakan kita mata pelajaran kita pada hari ini, cikgu seperti biasa kan, apa yang kita nak belajar terlebih dahulu, boleh cikgu terangkan? Okey, thank you Syafiqa. Okey, hari ini topik yang sangat penting iaitu bagaimanakah kita bersopan santun dalam kehidupan seharian kita. Kita akan mengajar murid-murid cara untuk bersikap sopan dan contoh-contoh kepentingan dan juga perasaan apabila bersikap sopan santun dalam kawasan sekolah. Ya cikgu, saya faham bila sebut pasal murid-murid ni, tentunya kita nak ada murid-murid bersama kita, ya cikgu? Ya. Jom kita perkenalkan mereka di belakang saya. Hai rakan-rakan semua, salam sejahtera. Okey, cikgu, mereka sudah bersedia saya rasa untuk belajar. Tapi sebelum itu, cikgu boleh perkenalkan tak mereka satu demi satu? Silakan cikgu. Okey, terima kasih Syafiqa. Okey, kita akan memperkenalkan murid-murid daripada empat negeri. Okey, pertama daripada Kuala Lumpur, Ade Sakti Wenden daripada SK Sentul Utama iaitu Sekolah Cikgu Berkhidmat. Okey. Okey. Dan Ade Verilin daripada SK Lutong Sarawak. Dan ada Dashina daripada SJKT Bukit Mertajam Pulau Pinang. Dan juga ada Darina Dashini daripada SJKT Mentaka Pahang. Okey, baiklah rakan-rakan semua. Dah sudah bersedia ke nak belajar pada hari ini? Boleh tak bagi Kak Syafiqah dan Cikgu thumbs up? Kalau dah bersedia. Okey. Alright. Semua sudah bersedia nampaknya. Okey, baiklah cikgu. Jom kita mulakan apa yang kita nak belajar pada hari ini cikgu. Okey, terima kasih Syafiqa. Okey, mula-mula kita akan belajar pendidikan moral tahap 1. Konsepnya saya dan sekolah. Okey. Okey. Cikgu akan sediakan satu video daripada minta izin daripada guru besar sekolah saya. Ya cikgu. Dan kita akan lihat video ini dan cikgu akan tanyakan beberapa soalan kepada murid-murid. Mereka akan menekah jawapan apakah topik yang kita akan belajar pada hari ini. Okey cikgu, jom kita saksikan video tersebut. Assalamualaikum dan salam sejahtera.
Pandemik COVID-19 yang melanda di seluruh negara telah memberi kesan kepada semua rakyat Malaysia, dan yang paling terkesan ialah murid-murid di sekolah kerana mereka tidak dapat belajar secara bersemuka bersama-sama rakan dan guru. Pembelajaran secara bersemuka amat penting dalam membentuk kepribadian mulia dalam diri murid-murid, di mana sekolah merupakan tempat yang paling sesuai untuk murid-murid mengamalkan sikap sopan santun ketika mereka melakukan aktiviti. Hal ini seiring dengan misi dan visi sekolah yang mahu melahirkan insan yang berakhlak mulia. Wah, cikgu, satu video, sebuah klip yang sangat bermakna ya cikgu. Boleh tak cikgu terangkan sedikit apa kaitannya? Okey. Daripada video tadi, terima kasih ucapkan kepada guru besar sekolah saya yang sudi mengulas sedikit tentang topik hari ini. Cikgu akan tanya beberapa soalan kepada murid-murid. Okey, murid-murid, apakah sikap yang ditunjukkan oleh murid-murid dalam video itu? Boleh jawab tak? Sopan. Sikap sopan. Okey. Nilai murni pendidikan moral, apakah nilai yang boleh dikaitkan dengan sikap sopan? Nilai hemat tinggi. Nilai berhemat tinggi. Ya, kita akan belajar nilai berhemat tinggi. Okey, tajuk kita pada hari ini, saya berhemat tinggi. Ya, Cikgu. Okey, inilah tajuk yang kita akan belajar pada hari ini. Okey, bila bercakap tentang tajuk, mestilah ada objektif ya, Cikgu? Ya. Apakah itu, Cikgu? Okey, Cikgu terangkan. Ya. Okey, objektif pembelajaran pada hari ini memberikan 3 contoh pertuturan dan perlakuan moral yang sopan terhadap warga sekolah dan menyenaraikan 3 kepentingan bersikap sopan terhadap warga sekolah: budi pekerti yang mulia, menyenaraikan 3 kesan tidak bersikap sopan. Okey, dan memberikan 2 perasaan apabila kita bersikap sopan. Okey? Okey, cikgu. Okey, cikgu akan terangkan definisi berhemat tinggi, beradab sopan dan berbudi pekerti mulia. Kita sentiasa bersikap sopan dan kita akan dipandang mulia oleh semua orang. Okey, ada satu ungkapan daripada Mahatma Gandhi, tokoh tersohor di dunia. Okey, apakah yang beliau mengatakan? Perhubungan adalah berdasarkan kepada 4 prinsip: hormat, persefahaman, penerimaan dan penghargaan. Okey. Berdasarkan 4 prinsip ini, kita perlu menghormati semua orang. Dan persefahaman. Apabila kita menghormati orang, akan ada persefahaman dengan pendapat kita. Dan penerimaan. Kita menerima pendapat orang dan menghargai jasa orang. Ya, cikgu. Okey, baiklah, itulah dia sedikit sebanyak definisi hemah tinggi dan juga nilai-nilai hemah tinggi ya rakan-rakan semua. Baiklah, kita akan berehat sebentar ya cikgu dan kembali selepas ini bagi slot tahap 1 di Didik TV KPM. Baiklah, kembali ke rancangan Didik TV KPM bagi slot tahap 1. Dan hari ini kita belajar pendidikan moral tahun 3 dan tajuk kita ialah Saya Berhemah Tinggi. Ha, bersama Cikgu Kugan dan tidak lupa juga kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Zaharatul. Baiklah Cikgu Kugan, kali ini apakah subtopik kita? Okey, kita akan masuk kepada subtopik pertama, standard pembelajaran pertama, iaitu contoh-contoh perlakuan dan pertuturan moral. Okey, murid-murid, siapakah warga sekolah? Okey, cikgu akan. Okey, warga sekolah terdiri daripada guru besar, guru penolong kanan, guru, kerani sekolah, pekerja pembersihan, pengawas,
pengawal keselamatan murid, pekebun sekolah, yang itu adalah warga sekolah kita. Okey, seterusnya kita akan lihat contoh-contoh pertuturan dan perlakuan sopan, perlakuan hemat tinggi di sekolah. Okey, Syafiqah, ya, cikgu. Kita lakonkan dalam apa tu situasi ini. Okey. Okay. Syafiqah sebagai murid, saya pengawal keselamatan. Okey, selamat pagi Encik. Terima kasih kerana membukakan pintu pagar. Sama-sama. Okey, nombor satu, contohnya bersalaman dengan warga sekolah. Okey, kita sentiasa bersalaman dengan warga sekolah. Kita jumpa guru, kita jumpa guru besar, kita jumpa pekerja pembersihan, kita perlu bersalaman. Okey. Okey, seterusnya contoh yang kedua. Okey, Syafiqah, kita lakonkan. Saya sebagai murid satu, Syafiqah murid dua. Okey, saya mulakan dulu ya, cikgu. Bolehkah saya duduk di sini? Boleh, silakan. Macam inilah sikap sopan, perlakuan sopan yang kita perlu tunjukkan kepada rakan sekolah kita. Meminta keizinan dengan sopan kepada rakan sekolah. Okey, seterusnya sentiasa bersikap sopan kepada guru dan staf sekolah. Okey, kita lakukan lakon semula gambar ini. Situasi ini, ya, cikgu. Okey, terima kasih cikgu. Selamat pulang cikgu. Sama-sama, jumpa lagi esok. Macam inilah kita jumpa, kita terserempak dengan cikgu dan staf sekolah. Kita perlu bersalaman, sentiasa bersikap sopan kepada semua orang. Okey. Okey cikgu. Okey. Contoh yang keempat pula, mengucapkan terima kasih kepada guru kerana jasa mendidik murid. Okey, murid-murid belajar kan? Siapa yang mengajar kita? Cikgu kita. Kita sepatutnya berterima kasih kepada warga pendidik yang mengajar kita. Okey. Contoh yang terakhir. Okey, kita lakonkan situasi ini. Okey, cikgu. Maafkan saya, cikgu. Saya datang lambat kerana bas sekolah rosak, cikgu. Okey, lain kali jangan buat kesalahan ini. Okey. Meminta maaf dengan sopan jika membuat kesalahan. Okey, kita perlu meminta maaf. Semua orang membuat kesilapan pada masa satu masa. Kita rela meminta maaf dan dengan sopan. Dengan sopan. So, semua orang akan faham dengan situasi kita. Ya, cikgu. Okey. Seterusnya, kita imbas kembali apa yang kita belajar sebentar tadi. Contoh-contoh sikap hemat tinggi di sekolah seperti berikut. Bersalaman dengan warga sekolah, meminta izin dengan sopan dengan rakan sekolah, sentiasa bersikap sopan kepada guru dan staf sekolah, mengucapkan terima kasih kepada guru kerana jasa mendidik murid, meminta maaf secara sopan jika membuat kesalahan. Seterusnya, Syafiqah. Ya, cikgu. Silakan. Okey. Ini adalah satu situasi. Okey. Dalam kantin, jemput minum adik. Terima kasih, pakcik. Okey. Dalam situasi ini, mereka menggunakan tutur kata yang bersopan di sekolah dan sentiasa berterima kasih dengan warga sekolah dan tingkah laku yang sopan dalam pergaulan seharian. Seterusnya, kita akan pergi kepada kepentingan apabila kita bersikap sopan di sekolah. Okey. Mewujudkan persepsi yang baik dan hormati semua warga sekolah. Semua orang akan menghormati kita. Mewujudkan perasaan cinta, perasaan sayang dan cinta kepada warga sekolah dan tidak menyinggung perasaan. Apabila kita bersopan santun, kita tidak menyinggung perasaan warga sekolah. Okey, nombor tiga. Mengelakkan pergaduhan dalam sekolah untuk menjalinkan hubungan mesra dan berkekalan. Apabila kita bersopan santun, kita dapat mengelakkan pergaduhan dan menjalinkan hubungan yang mesra. Sekolah pun akan ceria. Okey. Contoh yang kepentingan yang terakhir, menjaga imej diri dan sekolah. Apabila kita bersikap sopan, ia secara tidak langsung akan menjaga imej diri dan sekolah. Secara tidak langsung, ia akan membaikkan nama sekolah kita dan diri kita. Okey, baiklah.
apakah kesan sekiranya kita tidak bersikap sopan terhadap warga sekolah? Okey. Situasi ini, dua murid sedang bersembang semasa guru mengajar dan tidak memberi perhatian dalam pembelajaran. Adakah perbuatan murid tersebut sopan? Okey. Baiklah murid-murid. Cikgu tanya satu soalan. Apakah kesan sekiranya kita tidak bersikap sopan terhadap warga sekolah? Murid-murid dalam talian akan menghormati anda. Ya. Warga sekolah tidak akan menghormati anda. Dan masalah disiplin sekolah dalam kalangan murid akan meningkat. Warga sekolah akan benci dengan perbuatan kita dan perbuatan tidak sopan kita. Imej dan nama sekolah akan tercemar. Okey. Okey, cikgu tadi Verilyn telah menjawab. Mungkin cikgu boleh bagi sedikit bintang untuk Verilyn. Okey. Saya bagi 5 bintang untuk Verilyn. Wah, okey, tahniah Verilyn. Okey. Seterusnya cikgu. Okey. Peringatan untuk murid-murid. Okey. Setiap perlakuan yang kita lakukan akan mencerminkan diri kita dan juga sekolah kita. Oleh itu, kita perlu menjaga maruah kita. Okey, cikgu, baiklah. Seterusnya cikgu. Okey. Kita lihat situasi ini, okey? Dua murid sedang bergaduh dalam kelas. Cikgu memberi teguran dan melaraikan pergaduhan. Murid meminta maaf dan berbaik dengan rakan. Okey. Sepatutnya murid-murid, perkara yang sering berlaku adalah pergaduhan dalam kelas, perselisihan faham. Kita sepatutnya bersikap sopan dan kita tidak boleh bergaduh dengan rakan-rakan kita. Ya, cikgu, betul. Saya setuju sangat. Dan cikgu telah pun menerangkan kepentingan contoh dan juga kesan jika kita tidak berhemah tinggi, ya, cikgu. Ya. Dan selepas ini mungkin ada lagi yang cikgu akan terangkan. Jadi kita akan berehat sebentar dan kembali selepas ini di Didik TV KPM. Masih lagi bersama Kak Syafiqah dan juga Cikgu Kugan bagi mata pelajaran pendidikan moral di slot tahap 1 Didik TV KPM. Dan kali ini, ya Cikgu, apakah yang kita akan memberi fokus untuk murid-murid kita sama belajar bersama kami? Okey, terima kasih Syafiqah. Yeah. Sekarang kita akan pergi ke apakah perasaan apabila kita bersikap sopan. Okey. Okay. kita dan warga sekolah akan berasa gembira kerana semua murid bersikap sopan. Semua orang akan gembira. Kita akan semua murid akan seronok dengan keadaan sekolah yang ceria dan harmoni. Dan sudah tentu warga sekolah akan bangga dan ibu bapa juga akan bangga melahirkan murid yang sopan santun. Okey, seterusnya, cikgu ada satu situasi. Pegawai pendidikan daerah melawat ke sekolah. Sebagai seorang murid, apakah tindakan kamu? Murid, boleh jawab tak? Okey, kita nak tanyakan murid kita dalam talian. Boleh angkat tangan dulu tak terlebih dahulu? Kak Syafiqah nak tengok siapa yang nak jawab ni. Okey, cikgu dah pilih siapa tu? Okey, Verilyn tadi. Okey, Sakti. Okey, silakan Sakti. Memberikan salam. Kita akan memberikan ucapan salam. Okey, kita akan panggil lagi satu murid. Okey, cikgu. Siapakah seterusnya? Darena. Okey. Berkelakuan sopan. Semasa pelawat datang ke sekolah, kita berkelakuan dengan sopan santun. Okey, cikgu. Mungkin sedikit markah untuk Sakti dan Darena bagi jawapan mereka. Okey, kita bagi 5 bintang. 5 bintang, tahniah. Okey, cikgu. Okey, seterusnya kita panggil Darshini.
Kidashini. Senyap dalam kelas. Ya, pelawat datang kita senyap dalam kelas. Okey, seterusnya kita imbas kembali. Bagaimanakah murid-murid bersikap hemat tinggi dalam di sekolah? Bersalaman dengan pengawal keselamatan sekolah, meminta izin dengan guru sebelum ke tandas, bersalaman dengan guru besar, mengucapkan terima kasih kepada pakcik kantin, meminta maaf jika membuat kesalahan, sentiasa berinteraksi dengan sopan. Okey, seterusnya, Syafiqah. Ya, cikgu. Saya menyuruh nak menguji kefahaman murid tentang topik pembelajaran hari ini. Apa yang cikgu buat, cikgu menyuruh murid sediakan satu video yang murid berkelakuan dan pertuturan sopan di sekolah. Mereka sediakan satu video, kita saksikan video itu bersama-sama. Okey, cikgu. Cikgu, pandainya murid-murid kita berlakon, cikgu. Mereka terus hantar kepada cikgu. Cikgu kompilasikan video yang mereka buat itu. Dan apakah perasaan murid-murid apabila menyediakan video tadi? Gembira. Gembira. Sudah tentu sekolah akan bangga gembira dengan perlakuan dan pertuturan murid-murid yang betul, sopan. Okey, baiklah murid-murid. Tujuan projek ini menguji kefahaman murid mengenai topik pembelajaran pada hari ini dan penakulan emosi dan perlakuan murid ditafsir melalui pemerhatian. Okey, baiklah. Sudah tentu kita kena uji minda mereka, ya. Ya. Sudah tiba masanya untuk menguji kefahaman murid tentang topik pada hari ini. Okey, cikgu sediakan 4 nombor. Murid pilihlah mana-mana nombor yang suka, tapi ada hadiah misteri. Okey. Syafiqah tengok, hadiah misteri. Murid wah, akan ada dapat. Okey. Okey, murid-murid dalam talian mungkin boleh pilih 1 2 3 4 antara 4 nombor tersebut. Okay. Siapa nak mula dulu? Cikgu boleh Verilyn. Silakan Verilyn. Nombor berapa? 4. Okey, 4. Okey, Kak Syafiqah tolong ya, cikgu. Okey. Ya. Okey. Soalannya, Siu Ling ternampak pelawat dalam kawasan sekolah. Apakah Siu Ling harus buat? A. Mengucapkan salam kepada pelawat sekolah. B. Terus berjalan ke kelas. Verilyn. Okey, apakah jawapan Verilyn? A. Mengucapkan salam kepada pelawat sekolah. Jawapannya betul. Betul, Verilyn. Tahniah. Kita bagi 5 bintang. 5 bintang. Okey, baiklah. Syafiqah, apakah hadiah itu? Hadiahnya iaitu bag pensel. Pensel box. Okey, tahniah, Verilyn. Seterusnya, cikgu, siapa yang nak jawab pula? Yang okay, angkat tangan. Kita pilih Sakti. Silakan, Sakti. Nombor berapa? 1, 2 dan 3 sahaja. Dua. Wah, Kak Syafiqah lagi sekali. Okey, Kak Syafiqah bacakan. Pakcik kantin memberikan makanan kepada Surya. Surya harus A. Mendiamkan diri. B. Mengucapkan terima kasih kepada pakcik kantin. A ke B? B. B, cikgu. B, jawapannya betul. Mengucapkan terima kasih kepada pakcik kantin. Ya, cikgu. Dan kita bagi hadiah apa ya, cikgu? Hadiahnya pen. Pen. Tahniah, Sakti. Okey, seterusnya siapakah pula kita nak jawab? Dua nombor. Nombor 1 dan nombor 3. Ya. Okey, mana satu, cikgu? Darshana, okay. Boleh? Darshana. 3.
Tiga. Okey, cikgu bacakan. Silakan cikgu. Okey. Okey. Pengawal keselamatan sekolah membukakannya pintu pagar untuk sekolah untuk Jamal dan kawan-kawannya. Mm-hmm. Jamal harus A. mengucapkan terima kasih kepada pengawal keselamatan sekolah. B. terus berjalan ke dalam sekolah. A. mengucapkan terima kasih kepada pengawal keselamatan. Okey, jawapannya kita tengok. A. mengucapkan terima kasih kepada pengawal keselamatan sekolah. Wow, jawapannya betul. Betul. Dan mendapat hadiah apa tu cikgu? Okey, hadiahnya notebook. Okey, tahniah Dasyana. Okey, yang terakhir Darina, mungkin tinggal satu nombor je. Satu tu cikgu. Okey. Silakan cikgu. Okey, nombor satu. Darina. Ya cikgu. Cikgu bacakan soalan. Sachin berjumpa dengan guru besar. Apakah yang Sachin harus buat? A. mengucapkan selamat pagi kepada guru besar. B. terus berjalan. Mengucapkan selamat pagi kepada guru besar. Mengucapkan selamat pagi. Ya, jawapannya betul. Tahniah. Okey, cikgu. Darina dapat mask. Mas, okey. Pelitup muka ya. Tahniah semua murid-murid yang telah menjawab soalan cikgu sebentar tadi. Okey, baiklah cikgu. Boleh beri sedikit rumusan apa yang kita belajar pada hari ini, cikgu. Silakan. Okey. Okey, kesimpulan topik pada hari ini. Okay, murid-murid, kita harus menunjukkan perlakuan dan pertuturan dan tingkah laku yang sopan serta beradab mulia untuk menjadi seorang murid yang berhemat tinggi. Sikap hemat tinggi dalam pertuturan dan perlakuan kita akan melahirkan murid yang berketerampilan dan dihormati oleh semua orang. Okey, cikgu, baiklah. Dan juga mungkin murid-murid kita dalam talian telah bersungguh-sungguh menjawab soalan pada hari ini. Cikgu boleh berikan markah keseluruhan untuk mereka. Saya bagi 5 bintang. 5 bintang. Tahniah adik-adik semua. Okey, cikgu. Dan bagi mereka yang ingin membuat latihan di rumah, ya, latihan pengukuhan, di manakah mereka boleh pergi untuk mendapatkan latihan tersebut? Okey. Nota dan latihan murid-murid boleh dapatkan di pautan sumberku KPM. Murid-murid akses ke sumberku dan boleh dapatkan latihan dan nota-nota untuk topik pada hari ini. Ya, cikgu boleh rujuk di skrin yang tertera sebentar tadi. Okey, baiklah. Terima kasih bersama kami pada hari ini dan berkongsi ilmu dengan kita semua. Harapnya pelajar di rumah dan juga dalam talian dapat menyerap segala ilmu yang dikongsikan. Dan tidak lupa kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Zahra tu, kerana bersama kami pada hari ini. Terima kasih, cikgu. Baiklah, sehingga kita berjumpa lagi. Salam sejahtera. Bye-bye. Jangan